Salam sejahtera dan salam Melaka Maju Fasa 2. Saya Azizul Hanafi, Melaka TV. Pada 4 September yang lalu, Yang di-Pertuan Negeri Tun Mohd Khalil Yaakob bersama Ketua Menteri Melaka, Dato' Sri Insinyur Idris Harun telah mengadakan lawatan kerja ke kilang pengeluaran Honda Malaysia Sdn Bhd di Pegoh. Investment to complete this number 2 line, test course and overhead conveyor, and also they use called Raku-Raku Hand to assist. Menyambut ketibaan mereka, Naib Presiden Honda Malaysia Sdn Bhd Yoshihiro Sumatsu serta Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Honda Malaysia Sdn Bhd Yoshiro Yuno. Dalam lawatan tersebut, Mohd Khalil bersama Idris serta beberapa barisan kepimpinan negeri telah dibawa melawat sekitar kawasan kilang pengeluaran itu yang diketuai sendiri oleh Sumatsu sambil dibantu Yuno. Memulakan lawatan bermula jam 11 pagi, Mohd Khalil dan Idris turut diberi beberapa taklimat ringkas mengenai modus operandi kilang tersebut.